Hello everyone. Assalamualaikum. はじめまして. 안녕하세요, 여러분. Kawan-kawan, kami dapati bahawa suhu di Malaysia telah meningkat dengan mendadak sekali dan menyebabkan pemanasan yang melampau di setiap negeri. Oleh itu, terdapat ramai pelajar sekolah yang terpaksa membeli kipas mini untuk kegunaan mereka di sekolah. Hal ini telah menjadikan kegunaan kipas mini sebagai trend di kalangan pelajar sekolah dan membuatkan mereka tidak teragak-agak untuk membazir duit membeli kipas yang baru. So, we finally decided to make a mini humidifier fan on our own. The product will be made with a used plastic bottle and paper. It will help to reduce solid waste such as plastic bottles and paper. It also will be more fun to make your own mini humidifier fan since it was easy to make and you can also decorate it however you want. Senarai barang dan anggaran kos yang kami gunakan ialah Ultrasonic atomization module, plastic jar, plastic straw, dynamo generator, food container lid, mountain board, super glue, iron rod and gear, decoration, spray paints. それでは、私たちが使っているアイテムを姉さんと学校をお見せしよう。ご覧の通り、いくつかのアイテムは無料で入手できる。そうすることでプラスチックを減らし、チッキを吸うことができる。